Baiklah murid-murid, sebelum kita melagukan syair, apa kata kita pelajari apa itu syair? Syair adalah puisi berlagu yang berasal dari Parsi yang telah dibawa masuk ke Nusantara bersama-sama dengan kedatangan Islam. Pada ketika itu, syair digunakan untuk menyebarkan ajaran Islam kepada penduduk di tanah Melayu. Baiklah murid-murid, kita pelajari pula apa ciri-ciri syair. Yang pertama, syair mempunyai 4 baris dalam satu rangkap. Syair mempunyai rima akhir yang sama iaitu A-A-A-A. Tidak mempunyai pembayang dan maksud, tidak seperti pantun. Setiap rangkap syair berkaitan dengan rangkap terdahulu. Ini bermaksud rangkap 1, 2, 3 dan 4 contohnya mempunyai perkaitan cerita antara setiap rangkap. Dan yang terakhir, bilangan perkataan setiap baris antara 3 hingga 5 perkataan. Baiklah murid-murid, untuk hari ini cikgu akan ajarkan anda 3 irama syair. Yang pertama, irama selendang delima. Yang kedua, irama hiasan. Dan yang ketiga, irama dandan setia. Baiklah murid-murid, kita akan pelajari dahulu irama selendang delima. Syair Seri Masuri, irama selendang delima. Seri Masuri, nama diberi pasukan kompak sedia berperi. Segak berdiri pakaian indah cantik berseri. Seterusnya kita akan pelajari irama hiasan. Syair Seri Masuri, irama hiasan. Seri Masuri, nama diberi pasukan kumpang sedia berperi. Lelaki wanita segak berdiri, pakaian indah cantik berseri. Petanglah minggu terdengar tautan, ilmu dicari si anak watan. Seragamkan bunyi lenggok sebutan, cepat belajar berkat kesepakatan. Baiklah murid-murid, demikian tadi irama syair, irama hiasan. Dan yang terakhir akan awak pelajari pada hari ini adalah syair, irama dandan setia. Syair ini lebih mudah untuk dilagukan oleh anda semua. Terus berkembang Seri Masuri. Ilmu baharu sentiasa dicari. Terima undangan berselang hari. Tiada rungutan, ikhlaskan diri. Hebatnya kumpang tiada tandingan. Kini bukan lagi anganlah angan. Paluan kumpang kekuatan tangan.
kesatuan hati jadi gabungan. Baiklah murid-murid, demikian tadi tiga jenis irama syair yang telah kita pelajari pada hari ini. Antara ketiga-tiga irama tersebut, yang mana satukah yang anda suka? Baiklah. Tugasan anda yang seterusnya adalah anda diminta untuk melagukan syair di muka surat 8 buku teks Bahasa Melayu tahun 5. Rekodkan nyanyian syair anda menggunakan irama yang telah anda pilih. Anda boleh pilih irama daripada tiga irama yang telah kita pelajari tadi.